Saya pernah bertanya almarhum Tuan Guru Ni Aziz, ya, apakah amalan yang paling baik yang kadang-kadang timbul kebimbangan pada kita soal keselamatan rumah tangga, isteri, anak-anak dan sebagainya. Ya, memang kita akui banyak doa-doa yang maksur dan banyak ulama-ulama para asatizah kita yang telah pun menjelaskan amal-amalan yang sangat baik. Ya, cuma bagi saya, kalau boleh kita buat sesuatu amalan yang kita dah tahu dan kita boleh beramal dengannya. Dan saya ingin refer kepada apa yang pernah saya tanya pada almarhum Tuan Guru Ni Aziz. Dia kata, amalkan ayat kursi. Beliau seringkali menyebut amalkan ayat kursi, baca ayat kursi. Dia kata bila kita baca ayat kursi, bila sampai pada ayat wala yauduhu hifzuhuma, maka niat di situ. Minta Allah lindung kita, lindung keluarga kita, sahabat-sahabat kita, negeri kita, negara kita seluruhnya dan dunia seluruhnya. Wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ya. Kalau Allah Taala boleh jaga langit bumi, ya, dalam genggaman Allah, ya, langit di bawah genggaman Allah, bumi dalam genggaman Allah, apa yang ada antara langit dan bumi dalam genggaman Allah Taala, maka semua sekali mesti bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maka kan itu kita merayu kepada Allah, kita mohon kepada Allah. Bukan bermakna tidak perlu menjaga perkara lain. Perkara lain kena jaga, sanitizer tangan, ya, sentiasa kita kena basuh, cucikan, bersihkan tangan, ya, pakai topi muka di tempat-tempat yang kita rasa ada suasana yang membimbangkan kita, ya, dan menjarakkan kedudukan. Itu di antara kaedah-kaedah yang telah digariskan oleh pihak Kementerian Kesihatan. Maka kita akui. Yang keduanya, di antara doa yang bagus kita baca, ayat kita yang perlu kita baca ialah Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' was samiul alim. Amalkan Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' was samiul alim. 3 kali pada waktu pagi dan 3 kali pada waktu petang. Kita minta lindung pada Allah. Ya, kerana Allah Ta'ala menyebut tidak akan berlaku satu musibah sama ada di langit, di bumi, di kiri kanan kita, atas dan bawah kita, melainkan ya, apa yang telah ditentu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesuatu tidak akan mudarat kepada Allah. Bahkan Nabi sebut kalau kita pergi satu-satu tempat, ya, dan siapa yang membaca 3 kali di tempat yang dia baru sampai, nasib Allah Taala mengelakkan daripada mudarat selagi mana dia berada di tempat tersebut. Ini ikhtiar. Di samping ubat kena makan, ikhtiar ubat kena usaha, perkara lain kena usaha. Tetapi bukan hanya soal amalan zahir, tapi juga amalan batin, amalan-amalan peribadi kita. Sebab ya, semua sekali orang yang sakit ni sebut saja apa ubat dia akan usaha, ya, dan yang ikhtiar melalui cara perubatan kita ikhtiar, tetapi melalui doa, melalui zikir-zikir tertentu juga kita perlu amalkan, insya-Allah. Ya, yang ketiga, perkara yang ketiga yang boleh kita baca doa, minta doa pada Allah Taala ialah, ya, merayu pada Allah Taala, kerana Allah Taala sebaik-baik pemelihara. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah lah sebaik-baik pemelihara, Allah lah sebaik-baik penjaga. Maka kita minta lindung, minta penjagaan Allah. Ya, manusia tak mampu, kita nak kawal, ya, setiap saat, setiap minit, kita akui kita tidak mampu. Maka kita mohon pada Allah Taala, kerana Allah lah sebaik-baik pemelihara, Allah lah sebaik-baik penjaga. Dan yang terakhir yang saya ingin sebut ialah, ya, supaya, ya, kita mengamalkan satu zikir yang Nabi SAW pesan banyak kali dalam banyak hadis Nabi SAW. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bahkan Nabi suruh supaya kita membanyakkan zikir tersebut. Ya. Jadi zikir ni amalan yang boleh kita buat pada bila masa, sebab saya yakin semua kita, ya, setelah pun tahu zikir ini dan tinggal kita yang beramal dengan zikir tersebut. Dan maaf, ada satu perkara lagi yang saya tertinggal, ialah 3 ayat terakhir daripada surah Baqarah. Ya, 3 ayat terakhir daripada surah Baqarah ialah sebahagian di antara amal-amal yang baik. Lillahi ma fis, ayat sebut ialah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi
wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Mudah-mudahan kita dapat beramal dengan surah-surah yang biasa kita tahu dan biasa kita amal. Dan juga ambillah nasihat-nasihat daripada para alim ulama yang lain yang mengajar kita pelbagai doa yang saya fikir sangat baik untuk amal kita baca bersama. Ya, para penonton dirahmati Allah sekalian, doakan sama. Jangan tinggal dalam setiap kali kita doa, doakan untuk anak-anak kita, bukan doa untuk anak kita saja, bahkan sahabat-sahabat kita, jiran tetangga kita, seluruh umat Islam, seluruh masyarakat, seluruh warga negara kita, dan bahkan doa supaya Allah Ta'ala mengangkat semula wabak ini, supaya dunia hidup kita kembali kepada keadaan yang asal. Dan ini akhirnya saya mengharapkan kesabaran di atas apa yang berlaku ini dalam tempoh 2 minggu ini, masing-masing mematuhi arahan pihak pemerintah, pihak kerajaan, supaya kita semua dapat mengelak tersebarnya ataupun meningkatnya wabak yang semua kita bimbangi ini. Semoga Allah lindung kita bersama, semoga Allah merahmati kita bersama, dan semoga Allah Ta'ala sentiasa melihara kita, diri kita, keluarga, anak-anak, sahabat-sahabat, jiran tetangga kita, seluruh rakyat negara ini, insya-Allah. Mudah-mudahan diberkati Allah. Aku qauli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.